Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Ketemu lagi dalam Info Bali bersama Andy Hakim. Terima kasih kerana menonton channel ini. Seperti biasa kami share beberapa info untuk anda. Guys, kelihatannya jawapan surat daripada CBI terhadap Dr. Subramaniam Swamy tentang siasatan kes Sushant Singh Rajput mengganggu polis Mumbai. Mereka merasa poin-poin yang dijelaskan oleh CBI dalam menyiasat kes ini seolah-olah menunjukkan bahawa polis Mumbai yang menyiasat kes kematian SSR ini di awalnya dulu tidak melakukan tugas mereka dengan baik. Pada tanggal 30 Disember lalu, CBI menyatakan agensi itu sedang melaksanakan investigation kes ini dengan menggunakan aspek dan kaedah saintifik tercanggih secara profesional dan semua sudut masih disiasat tanpa ada yang dikesampingkan termasuk sudut pembunuhan. Sebab itu Ketua Polis Mumbai Parambir Singh merasa perlu membuat kenyataan. Pihaknya merasa yakin kalau CBI akan membuat konklusi seperti yang mereka lakukan sebelum ini. Bahkan pihak Mahkamah Agung sendiri mengatakan Polis Mumbai menjalankan siasatan secara profesional, kata Parambir lagi. Tahun lalu saja, kata Parambir, pihak Polis Mumbai banyak mensiasat kes-kes besar yang melibatkan pemerdagangan drugs dan kononnya pihak Polis Mumbai berhasil menyelesaikan kes itu semua. Tambah Parambir lagi, hanya terdapat pihak-pihak tertentu yang coba merusak reputasi Polis Mumbai, katanya tanpa merujuk mana-mana pihak. Kata-kata yang diucapkan Parambir ini menjadi perbincangan para SSR-ian. Dengan sinis mereka mengatakan, apakah Parambir mengatakan CBI juga akan menyimpulkan kematian SSR ini sebagai bunuh diri seperti yang dilakukan oleh polis Mumbai yang menyimpulkan kematian SSR hanya beberapa jam setelah kematian yang berlaku? Para netizen mulai bersuara dan mengajukan pertanyaan terhadap Parambir Singh. Di mana letak cara bekerja secara profesional polis Mumbai bila mereka gagal dalam memberikan jawapan kepada pertanyaan-pertanyaan para netizen sebelum-sebelum ini? Siapa yang menghilangkan footage atau rakaman CCTV daripada kompleks perumahan Disha Salian pada tanggal 8 Jun? Siapa yang menghilangkan rakaman atau footage CCTV dari kompleks perumahan SSR pada tanggal 13 dan 14 Jun? Siapa yang memecat security dari kompleks perumahan Disha yang merupakan saksi penting terhadap kematian Disha? Siapa yang tidak memberikan respon terhadap panggilan Disha ke talian 100 polis pada tanggal 8 Jun? Masih banyak lagi pertanyaan-pertanyaan masyarakat yang tidak mampu dijawab oleh polis Mumbai. Jadi di mana letak profesionalisme mereka? Tanya para netizen lagi. Sekarang bila CBI mengatakan siasatan mereka lebih profesional, lantas polis Mumbai ingin menumpang sekali. Itu pun mereka masih sempat membuat kesimpulan kononnya CBI akan mengatakan Sushant bunuh diri. Bagaimana kalau terbukti CBI mengatakan kematian SSR kerana dibunuh? Di manakah muka polis Mumbai akan diletakkan? Tanya para netizen. Alahai polis Mumbai. Sementara itu, advokat Vivekanand Gupta menuliskan di sosial medianya, CBI kini all out dalam menyiasat kes kematian SSR ini. Sebab itu CBI mengunjungi tempat-tempat yang sebenarnya jauh daripada Mumbai, iaitu tempat kematian SSR. Ini kerana menurutnya, tempat-tempat yang disebutkan tadi itu ada hubungannya dengan pihak-pihak yang mengeluarkan perintah pembunuhan terhadap Sushant. Jadi bersabarlah wahai SSR-ian, tulis Vivekanand. Guys, sesuatu yang memalukan Kareena Kapoor Khan terjadi baru-baru ini. Kareena yang mengendalikan satu program chat show radio yang juga boleh disaksikan di YouTube baru-baru ini mengundang Anil Kapoor dalam satu episod. Semenjak pandemik COVID-19, program ini dibuat secara virtual ataupun secara teleconference. Program Kareena itu berjudul What Women Want atau apa yang diinginkan oleh para wanita. Dalam episod dengan Anil Kapoor, Kareena mengajukan pertanyaan kepada Anil tentang perbezaan bayaran antara pelakon lelaki dan pelakon wanita di Bollywood. Jawapan yang diberikan Anil secara spontan itu telah menyebabkan Kareena terdiam. Kareena Kapoor bertanya pada Anil apakah Bollywood perlu melakukan tindakan yang sama yang dilakukan oleh para pelakon Hollywood. Di Hollywood, kata Kareena, pelakon lelaki akan meminta pembuat suatu filem untuk memberikan bayaran yang sama banyak terhadap pelakon wanita yang akan membintangi filem itu. Anil Kapoor menjawab pertanyaan itu dengan mengatakan, Anda pun menerima bayaran yang tinggi kan? Anil balik bertanya. Setelah terdiam seketika dengan jawaban Anil itu, lantas Kareena berkata, ya, itu mungkin antara saya dan Anda. Yang saya maksudkan pelakon-pelakon wanita yang lain. Anil kemudian bercerita satu kejadian bila Anil dan anaknya menjadi produser untuk filem yang berjudul Veere the Wedding
Dan seorang staf di perusahaan filem milik Anil itu mengatakan padanya Karina meminta bayaran yang lebih daripada pelakon lelaki filem itu. Anil bercerita pada Karina, dia mengatakan kepada stafnya apa yang diminta oleh Karina, berikan. Filem Be Ready Wedding ini rilis pada tahun 2018 dan dibintangi oleh Kareena Kapoor Khan, Sonam Kapoor dan lain-lain. Filem ini berkisah tentang 4 orang wanita yang bersahabat. Pelakon lelaki filem ini memang kurang terkenal. Dalam program chat show itu, Anil selanjutnya mengatakan kepada Karina, sepanjang karyanya sebagai pelakon filem di Bollywood, dia mengetahui ada beberapa kali pelakon wanita utama yang berlakon bersamanya dalam sebuah filem justru menerima bayaran yang lebih tinggi dari dirinya sendiri. Anil mengatakan dia okey saja dengan keadaan itu. Kareena Kapoor Khan, seperti yang pernah kami share dalam video Dinasti Kapoor sebelum ini, sebenarnya masih ada hubungan kekeluargaan dengan Anil Kapoor. Anil merupakan sepupu kepada atuk atau grandfather Kareena, iaitu Raj Kapoor. Sejauh ini Kareena hanya membintangi 2 filem dengan Anil, iaitu filem Bewafa dan Tashan. Anil dan Kareena akan kembali berlakon dalam satu filem yang disutradarai oleh Karan Johar. Filem itu berjudul Takht. Dan filem itu seharusnya memulai syuting pada bulan Mac tahun 2020 lalu, namun terpaksa ditunda kerana pandemik COVID-19. Okey guys, Q&A atau question and answer. Pertanyaan anda, apa perkembangan terbaru kes Kanggana Ranaut dengan pemerintah Maharashtra? Kami coba jawab pertanyaan anda itu. Minggu terakhir di tahun 2020 lalu ada berita yang kurang menggembirakan untuk Kanggana. Kanggana yang sebelum ini memfailkan aduan di mahkamah dan meminta mahkamah mengeluarkan larangan mengganggu premis miliknya yang telah dimusnahkan sebagian oleh pihak otoriti Mumbai atau BMC yang berada di bawah pemerintahan Maharashtra. Namun mahkamah menolak permohonan Kanggana itu dengan mengatakan pihak BMC menyatakan Kanggana sebenarnya melakukan kesalahan kerana menggabungkan 3 unit flat miliknya di kawasan itu. Kanggana menanggapi hal itu dengan menuliskan di Twitter miliknya bahawa BMC telah memalukannya dengan membuat tuduhan seperti itu. Dia mengesahkan akan membawa perkara itu ke mahkamah yang lebih tinggi. Kanggana menuliskan itu adalah propaganda palsu yang dilakukan pemerintah Maharashtra terhadapnya. Menurutnya, dia tidak menggabungkan 3 unit flat miliknya di kawasan itu. Semua bangunan flat di kawasan itu sama, satu apartmen di setiap tingkat. Itu keadaannya sewaktu dia membeli flat-flat tersebut. BMC hanya coba mempermalukannya dengan menuduhnya melakukan hal itu. Sebab itu, dia akan melawan mereka di mahkamah yang lebih tinggi. Siapa yang benar dan siapa yang salah dalam hal ini masih belum dapat diputuskan. Pada tahun 2018, pihak BMC ada mengeluarkan notis kepada Kanggana kerana melakukan pengubahan terhadap premis miliknya di kawasan itu. Notis selanjutnya dikeluarkan dan meminta Kanggana untuk mengembalikan ke keadaan asal bangunan flatnya itu. Pada waktu itu, Kanggana diberitahu pihak BMC akan menghancurkan bangunan tambahan yang dibuatnya. Bangunan tambahan yang dituduhkan oleh BMC itu yang mereka runtuhkan pada bulan September lalu ketika Kanggana dalam perjalanan dari kampung halamannya di Manali ke Mumbai. Cara BMC meruntuhkan bangunan tambahan yang mereka tuduhkan itu yang menjadi kontroversi. Ditambah pula mereka melakukannya dalam keadaan tergesa-gesa sebelum Kanggana sampai ke tempat itu. Premis itu dijadikan Kanggana sebagai office production house miliknya Manikarnika Films dan juga tempat kediamannya kalau dia berada di Mumbai. Nampaknya perkara ini masih akan menjadi perseteruan panjang antara Kanggana dan pemerintah Maharashtra. Kanggana menjadi musuh pemerintah Maharashtra kerana dia selalu bertentangan pendapat dengan mereka dalam banyak perkara, terutama yang berkaitan dengan kematian Sushant Singh Rajput dan juga isu drugs di Mumbai umumnya dan di Bollywood sendiri khususnya. Okey, semoga penjelasan kami tadi sudah menjawab pertanyaan anda. Terima kasih kerana bertanya. Okey, viewers tersayang, itu saja untuk kali ini. InsyaAllah ketemu lagi dalam video selanjutnya. Mohon subscribe bagi yang belum dan jangan lupa share video kami dengan teman-teman anda ya. Pertanyaan, pendapat atau komen anda silakan tulis di ruangan komen di bawah. Atau anda boleh juga mengirimkan pertanyaan anda ke messenger Facebook kami atau DM di Instagram kami. Terima kasih kerana menonton channel ini. Terima kasih Malaysia, terima kasih Indonesia, terima kasih di mana jua anda berada. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye for now.